السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Pertama dan selamanya setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberi kita segala nikmat demi nikmat, antaranya nikmat sihat, nikmat lapang, nikmat untuk sama-sama kita berhimpun dan berkumpul pada hari ini dan pagi ini. Yang mana sedia maklum, hari ini kita masuk 12 Rabiul Awal. Kita nak sambut ulang tahun kelahiran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mana ada satu orang atas dunia ni, tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, yang sudah lama wafat tapi masih disebut-sebut namanya. Satu orang yang sudah lama meninggalkan kita tetapi namanya masih menjadi sebutan di mulut. Tak lain tak bukan, itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kita, bahkan bukan sekadar di atas dunia ni sahaja kita teringin nak jumpa dengan Nabi. Nak mimpi bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi juga di akhirat nanti. Lepas kita mati nanti, kita tetap nak berjumpa, bertemu dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Insya-Allah sekejap lagi, hujung-hujung sikit sekejap lagi kita sama-sama akan berselawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sempena kita nak habaq, kita ingat, kita rindu, kita kasih, kita sayang kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada pagi ini insya-Allah dalam masa yang agak terhad sebab kita masih lagi dalam PKP, masih lagi kena ikut SOP. Nah, maka kita tak bolehlah lama-lama sangat kuliah ni, tuan-tuan. Bahkan ada tempat Allah salli ala sayyidina Muhammad, dia marah, ustaz, kuliah panjang sikit. Bukan banyak-banyak, banyak sikit je, tuan-tuan. Ada tempat yang jemaah dia kelahi dengan AJK pasal ustaz tak berhenti. Kan? Dia kata, ustaz takkan tak reti kot lah ni SOP. Masuk syuruk kena berhenti, masuk isyak kena berhenti, kan? Dia duduk kelahi dengan AJK. Kan? Jadi tak seronok, tuan-tuan sekalian. Alah ni patuh sungguh SOP ni. Kan? Sebenarnya bukan SOP sangat, pasal nak balik awal, kan? Kan, pasal dah seronok balik awal ni, kan? Kuliah maghrib insya' kira berhenti, boleh balik awal. Kuliah subuh pun syuruk kira berhenti, boleh balik awal. Dah seronok. Nah, tak apa, tuan-tuan. Macam mana pun tak apa. Tuan-tuan habaknya nak masuk syuruk berhenti, kita berhenti insya'Allah. Main kuliah maghrib, masuk isyak berhenti, kita berhenti insya'Allah. Tuan-tuan, tak ada masalah. Kira janji apa? Janji cik mau main. Nah, janji cik mau main. Macam mana pun tak apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Nah, jadi pagi ni saya nak baca, taklah baca banyak, tuan-tuan. Nah, sebab masa kita tadi ni kita nak tengok sikit kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nak cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu contoh ikutan yang terbaik.
sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala Allah sebut dalam Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Nah, kata Allah, bagi diri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah satu ikutan uswatun hasanah, contoh ikutan yang terbaik. Nah, sama ada kita hidup atas dunia ni, jadikanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sebagai suatu contoh dan ikutan kepada kita. Hari ini bahasa orang lah, dia kata idola. Nah, jadikan Nabi ni idola. Tuan-tuan, ada bahasa orang lah dia kata macam tu. Ni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa hayatnya sangat bimbang kepada umat dia. Walaupun kita ni tak ada lagi pada ketika tu, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi dah sebut dah. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sedaya upaya nah untuk menyelamatkan umat Nabi ni di mana ni di yaumil mahsyar nanti, di hari akhirat nanti. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata, ana sayyidun nas yaumal qiyamah. Aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ni kata Nabi sayyidun nas, penghulu sekalian manusia. Bila ni? Yaumal qiyamah, kata Nabi, pada hari kiamat nanti. Beruntunglah kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan-tuan muslimin muslimat, mukminin mukminat yang dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Berikut kita sebutkan beberapa hadis tentang ketampanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentang cantiknya Nabi, handsome-nya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam أحسن الناس وجها وأحسنهم خلقا ليس بالطويل بائن ولا بالقصير. متفق عليه. البراء بن عزيب رضي الله تعالى عنه بركته رسول الله صلى الله عليه وسلم adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merupakan ahsanan nasi wajhan. Nah, merupakan satu orang manusia yang paling kacak, yang paling handsome rupa parahnya. Nah, tu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau tuan-tuan nak tengok detail lagi hadis-hadis ni, buka dalam Syama'il Muhammadiyah. Detail lagi banyak hadis-hadis yang didatangkan di sana. Dan wa ahsanahum quluqan, paling baik budi pekerti. Nah, paling baik budi pekerti. Bahkan salli ala sayyidina Muhammad, ditanya kepada sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kana khuluquhul Quran. Akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Quran. No, tak ada manusia lain salli ala sayyidina Muhammad yang ikut Quran sepenuhnya, melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlaknya akhlak Al-Quran. Nah, kita nak habaq baik tengah mana lagi tuan-tuan akhlak Nabi ni? Akhlak Nabi ni akhlak Al-Quran, kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. Dan laisa bitawil bain. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ni baginda ni tidak terlalu tinggi, wala bil qasir, dan Nabi tak terlalu rendah. Sedang-sedang saja Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak benda Allah jadikan nah pada tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang kita kata tak melampau, tak panjang, tak rendah. Contohnya sallallahu ala sayidina Muhammad, nah taklah tinggi sangat, taklah rendah sangat, taklah gemuk, taklah kurus sangat. Allah jadikan cantiklah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang kedua, an Abi Ishaq أنه قال سأل رجل البراء بن عازب أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف فقال لا بل مثل القمر رواه البخاري والترمذي. Daripada Abi Ishaq bahwasanya seorang lelaki pernah bertanya kepada البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه, adakah muka Nabi
Adakah wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan wajah Rasulullah? Adakah wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajah baginda Nabi ni dia bersinar, dia bercahaya seperti apa? Mislas saif, macam pedang. Nah, cahayanya wajah Nabi ni adakah macam pedang? Kita buka pedang, tengok mata pedang tu, salla ala sayyidina Muhammad, bersilau dia. Adakah macam tu bersilaunya wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faqala, maka jawab Al-Barra bin Azib, la, tidak, bukan macam tu. Bukan bersilau macam mana silauan pedang tu, dak. Bal mislal qamar, kata sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah seperti bulan. Adalah seperti bulan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Nah, nak gambarkan tu bagaimana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, indahnya wajah Nabi kita. Itu yang disebut apa dia? Qamarun, qamarun, qamarun sidnan nabi, qamarun, qamarun, bulan. Nah, wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersinarnya seperti bulan. Nah, bersinarnya seperti bulan, bulan yang menerangi seluruh alam ni. Bulan yang menerangi seluruh alam, itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Allah kata, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa ma arsalna, tidak kami utuskan engkau wahai Muhammad, kata Allah. Nah, illa rahmatan lil alamin, melainkan untuk rahmat kesekalian alam ni, kata Nabi sallallahu, kata apa ni, Allah Subhanahu wa taala. Baik, yang ketiganya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, kata Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu menceritakan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selamat sampai di Madinah dalam peristiwa hijrah. Dalam peristiwa hijrah, Nabi sampai ke Madinah, Nabi sampai ke Yasrib. Manusia berduyun-duyun datang berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan aku salah seorang daripada kalangan mereka. Sampai Nabi, kan kita tengok dalam peristiwa hijrah, itu kita masuk tahun hijrah, tuan-tuan. Muharram. Nah, masuk tahun hijrah, kita masuk cerita tentang hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sampai ke Yasrib, dialunkan dengan alunan, nah, tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wa jaban syukru alaina mada sambut kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni penduduk Yasrib, penduduk Madinah pada ketika tu. Nabi dipulaukan, Nabi disingkirkan, Nabi diasingkan di bumi Mekah, tempat kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah jadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam diterima oleh penduduk Madinah. Bahkan jasad Nabi hari ini, tuan-tuan, dikebumikan di mana? Di bumi Madinah. Di perkuburan Baqi', itulah tempat jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam disemadikan. Nah, penduduk Mekah tolak Nabi, penduduk Madinah terima Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata sallallahu ala sayyidina Muhammad Abdullah bin Salam, ketika aku melihat dan merenung muka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku yakin bahawa mukanya bukanlah muka seorang penipu. Bahkan itu rupa penghulu sekalian Nabi, dan ucapan pertama yang aku dengar daripada baginda ialah ni, kata Abdullah bin Salam, yang mana sebelum tu dia belum Islam. Tapi bila mana dia dengar kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia dengar pidato daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, tuan-tuan, maka dia kata apa? Wajah ni bukanlah wajah satu orang penipu. Muka ni bukan muka satu orang yang penipu.
Apa yang keluar daripada dia adalah benar-benar belaka. Tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, kata Abdullah bin Salam, kalimah pertama yang dia dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi sampai ke Madinah, Nabi sampai ke Yathrib, apa dia? Ayyuhan nas afshus salam. Kata Nabi, hei manusia, wahai manusia, afshus salam, sebarkan salam. Ini sunnah. Haduk kata nak ikut sunnah, nak ikut sunnah ni, ni antara sunnah dia. Hei manusia, kata Nabi, Nabi nak hubungkan hubungan silaturrahmi antara sesama Islam, sesama mukmin. Nabi kata pertama sekali sebarkan salam. Nah, kita jangan lupa ni sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa mendahului para sahabat. Nabi jumpa, Nabi bagi salam. Nabi ni tuan-tuan pangkat dia apa? Pemimpin umat Islam. Pemimpin dunia, bukan pemimpin negeri, bukan pemimpin karya, bukan pemimpin negara, pemimpin dunia. Tapi bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan sahabat, Nabi akan memulakan untuk memberi salam. Tuan-tuan, ni contoh daripada kepimpinan. Ni contoh dia. Nah, kita hari ni jangan duk rasa jangan duk rasa nak orang dulu mula bagi salam kat kita, dak. Kita kena mula bagi salam sebab kita kata apa? Kita nak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada hari ni kita nak mula type WhatsApp ni kan. Nak hantar bi. Tulis aja ustaz, tulis. Tulis tu pun sama dengan kita duduk bercakap. No, tulis assalamualaikum sama dengan kita duduk bercakap tu. Orang hak baca jawab dulu waalaikumussalam tu. Tuan muslimin muslimat sekalian. Ni saya bagi salam sebelum mula kuliah ni, kalau semua lena tadi tuan-tuan tak jawab, hukum dia berdosa. Mana tahu tuan-tuan tak ada nak mula lagi, kira lena dah. Seorang pun tak jawab, dosa belaka tuan-tuan. Tapi kalau ada salah seorang yang jawab, alhamdulillah terlepas dah tuan-tuan. Terlepas dah. Tuan-tuan muslimin muslimat mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dalam bab salam ni pun Nabi ajak nak kita, Allah ajak nak kita, Allah ajak nak kita dalam Al-Quran, dalam surah An-Nisa. Nah, wa iza huyyitum bi tahiyatin fahyu bi ahsana minha aw rudduha. Kata Allah dalam surah An-Nisa ayat 86, dan apabila kamu diberikan penghormatan dengan sesuatu ucapan hormat seperti salam, maka balaslah penghormatan itu dengan yang lebih baik daripadanya. Assalamualaikum, waalaikumussalam. Contoh, lebih baik kata Allah. Nah, balas dengan hak lebih baik lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih baik lagi. Ataupun kata Allah Subhanahu wa taala awrudduha. Ataupun kata Allah Subhanahu wa taala balaslah dengan cara hak sama. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sama. Hak terbaiknya lebihkan. Nah, jawab dengan lebih kata Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah bersabda kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Kata Nabi apa dia? Ya Aisyah, hadza Jibril. Wahai Aisyah, ini Jibril. Yaqra'u alayki salam. Yaqra'u alayki salam. Nah, beliau menyampaikan salam untukmu. Siapa? Jibril. Nabi abak ke Aisyah, wahai Aisyah, ni Jibril. Jibril sampaikan salam kepadamu. Ha, rupanya kirim salam ni, noh, Jibril dah buat. Kirim salam ni, ha, kita duduk abang, nanti sampai sana kirim salam lah. Rupanya Jibril buat dah benda ni. Jibril kata Nabi kirim salam kepada siapa? Kepada Sayyidatuna Aisyah.
Nah, maka jawab Sayyidatuna Aisyah, faqultu wa alaihi salam wa rahmatullah. Wa alaihi salam, ke atasnya. Ke atas apa? Ke atas Jibril alaihi salam. Ha, jawab dia begitu. Wa alaihi salam wa rahmatullah wa huwa yara ma la yara. Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat apa yang tidak saya lihat. Maknanya Sayyidatuna Aisyah tak nampak Jibril. Tak nampak Jibril. Cuma Nabi abang, haza Jibril. Ni Jibril, kata Nabi. Nah, ni Jibril. Dia kirim salam kepada kamu. Jawab Aisyah wa alaihi salam wa rahmatullah. Nah, ke atasnya alaihi salam. Salam sejahtera. Tuan-tuan. Tama afshus salam. Ha, tak payah panjang-panjang cerita dah tuan-tuan afshus salam ni. Ha, cuma jangan pilih-pilih. Nabi kata bagi salam sama ada kenal ataupun tak kenal. Yang penting dia tu sama-sama agama dengan kita. Dia juga saudara yang seakidah dengan kita. Jumpa. Assalamualaikum. Ha? Assalamualaikum. Baik. Dua, wa at'imut ta'am. Wa at'imut ta'am. Nah, apa dia? Bagi makan. Buat jamuan makan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan. Nah, buat jamuan makan, bagi makan. Ada orang susah, salli ala sayyidina Muhammad, bagi makan. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata man at'ama mu'minan hatta yushbi'ahu min syab'in. Barang siapa yang memberi makan kepada seorang mukmin sehingga dapat mengenyangkannya dari kelaparan. Kan? Ha, utamakan orang mukmin. Ada dia beradik, utamakan dia beradik hak lapar. Tuan-tuan duduk kat Alman Jaya ni, kalau duduk tempat yang ada orang susah, maka kena ingat. Kena jaga-jaga. Tuan-tuan, ni jadi pengerusi, jadi imam ni, woi susah ni tuan-tuan. Nanti Allah nak tanya pengerusi qarya, pengerusi masjid. Bawah masjid ni ada tak orang yang susah? Ada tak yang hampa terlepas pandang? Ada tak yang hampa tak bantu? Yang hampa duk kira tim hampa je? Ada juga hal jenis tu tuan-tuan. Nak amat kata apa? Woi susah ni, susah. Nah, ada tak tak boleh makan? Kita duduk dalam kalangan rumah kita tu ada orang susah tuan-tuan. Allahu Akbar. No, dia duduk tahan berapa hari dah tak makan, anak dia duduk kiau, tuan-tuan susu pun tak ada, apa semua ni tuan-tuan, kita nak kena jawab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang susah tuan-tuan, ada orang yang ni budak yatim piatu duduk dengan tok wan, tok wan pula susah mau duduk berniaga aja tuan-tuan. Ni cucu ni terangin nak makan KFC contoh. Terangin nak makan KFC, kita ni kalau bawa anak kita pergi KFC makan pun tak habis tuan-tuan. Makan ayam pun tak habis. Ni cucu ni teringin nak makan. Tok Wan ni tak mampu tuan-tuan. Duk impun duit. Duk impun duit nak bawa cucu pergi makan. Siapa tak sayang cucu tuan-tuan. Punya nak bagi ni. Nak tunaikan hajat cucu dia tuan-tuan. Impun duit nak bawa pergi makan KFC. Pernah tak kita fikir? Kita duk ingat. Mai zaman 2020. Tak ada dah orang susah tuan-tuan. Jangan. Lah ni musim COVID ni tuan-tuan. Hak dulu ada kerja. Lah ni dah tak ada kerja pun ada. Ni mai bulan 10 ni moratorium ni dah habis dah tuan-tuan. Hutang kereta nak kena bayar, hutang rumah nak kena bayar. Silap-silap hari bulan tuan-tuan, Nuh tak ada kerja dah Nuh. Kereta kena tarik dengan bank. Pasal apa? Nak bayar kereta ke nak bagi keluarga dia makan? Nuh rumah silap-silap hari bulan kena lelong tuan-tuan, tak boleh bayar. Ni musim orang susah tuan-tuan. Musim orang susah, perlu bantuan orang lain yang ada kemampuan lebih Allah bagi kepada mereka. Ada budak tuan-tuan, dia hidup dalam keluarga dia susah. Cikgu jumpa satu surat dalam beg dia. Dia kata kat mak dia, dia kata kat kak lapar mak. Boleh tak malam ni ajak abah keluar makan? Tapi kakak tahu kalau mak tak ada duit, abah tak ada duit, tak apa. Mak masak pun tak apa, kakak makan. Kakak tahu mak dengan abah tak ada duit tuan-tuan. Ni budak ni dia luah kat mana? Dia tulis surat. Dia tulis surat letak dalam beg dia, dalam buku dia, jumpa dengan cikgu dia tuan-tuan. Nak makan ni, rupanya kita tahu ada manusia di luar sana nak makan pun tak ada duit tuan-tuan. Kadang-kadang mai duk minta kat kita tak banyak tuan-tuan. 20, 30 ada dak ustaz? Ada dak. Pasal apa? Nak makan. Tuan-tuan muslimin muslimat dirahmati Allah, susah. Susah. Nah,
Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nak satu orang, barang siapa yang memberi makan kepada satu orang mukmin sehingga dapat mengenyangkannya daripada kelaparan, adkhalallahu baban min abwabil jannah, kata Nabi, maka Allah akan memasukkannya ke dalam salah satu pintu-pintu syurga yang tidak dimasuki oleh orang lain kecuali oleh orang-orang yang sepertinya. Tuan-tuan, muslimin muslimat dirahmati Allah. Nah, kalau orang itu di macam bubuk, saya sebut satu orang sahabat tuan-tuan sehingga digelar oleh Sayyidina Umar Al-Mumbadzir. Gelar dia Al-Mumbadzir. Sebab apa? Sebab dia suka bantu orang, bagi makan orang miskin sehingga kadang-kadang tak kena tempat. Sayyidina Umar gelar dia Al-Mumbadzir. Dia kata apa? Tidaklah aku berinfak kecuali dalam kebenaran, jawab sahabat ni. Siapa sahabat ni? Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu anhu. Yang dia keluar pergi hijrah, nak pergi hijrah, nak pergi dekat Nabi. Nabi dah keluar dah sampai Quba. Dia baru nak keluar. Penduduk Mekah sekat dia. Tahan dia. Ha? Quraisy Mekah ni, musyrikin Mekah ni tahan dia. Tak bagi dia keluar. Pasal apa? Pasal nak harta dia. Bila dia bagi harta-harta dia, dia pun lepas dia tuan-tuan. Lepas dia keluar sehelai sepinggang, tuan-tuan letih tak? Letih, penat, penat, lepak, lepak. Bila letih ni tuan-tuan, bila penat, bila lepak ni, terbayang wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dia rindu, yang dia kasih, yang dia sangat-sangat nak jumpa ni tuan-tuan. Yang itulah yang memotivasikan diri dia tuan-tuan untuk kembali bersemangat. Semangat balik tuan-tuan, sampailah dia hampir kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok dia daripada kejauhan, Nabi senyum. Senyum tu pengubat kepada keletihan dia. Tengok Nabi senyum, masya-Allah, tak tahu nak abang macam mana dalam perjalanan tadi, tak sabar-sabar dah nak jumpa dengan Nabi. Tiba-tiba nampak dah Nabi ni ada kat depan, Nabi senyum dah kepadanya. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, perdagangan yang menguntungkan wahai Abu Yahya, perdagangan yang menguntungkan wahai Abu Yahya, perdagangan yang menguntungkan wahai Abu Yahya. Nabi duduk di Quba tuan-tuan, malaikat Jibril sudah mai cerita kat Nabi apa yang berlaku tadi ni. Nah, apa yang musyrikin Quraisy buat dekat sahabat ni tadi tuan-tuan. Nabi kata yang dia buat tadi, yang dia serah segala harta benda dia tadi ni, kata Nabi, itu adalah perdagangan yang menguntungkan tuan-tuan. Nabi bagi jaminan. Nabi bagi jaminan tuan-tuan, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Bahkan Allah cerita perihal ni dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 207. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. Dan di antara manusia ada yang mengorbankan dirinya kerana mencari keredaan Allah. Ni sahabat ni, satu orang usahawan terulung, usahawan yang berjaya pi Madinah tuan-tuan. Dia mula perniagaan semula, berjaya dia tu, yang dia jadi satu orang yang suka bantu orang-orang miskin, yang bagi makan orang-orang miskin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni ada ramai kuliah masjid tuan-tuan, apa Ustaz Syarqawi Ishaq, dia duk buat satu program kat belah KTC2 ke mana tu, duk bagi makan, jamu orang makan, hatta ada duit tengah hari kerja lapang ke apa, pi makan free kan? Nah, tuan-tuan duk sumbang, tuan-tuan pun dapat pahala. Allahumma salli ala Muhammad. Kita nak buat tak boleh, kita top up je lah tuan-tuan. Bagi RM10, bagi RM50, kita top up duit. Biar mereka yang masak, biar mereka yang urus, biar mereka cari tempat. Kita tumpang saham sama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bagi makan kepada orang. Wasilul arham, kata Nabi dalam khutbah ni, dalam ucapan ni, dalam pidato Nabi ni, eratkan silaturrahim. Eratkan silaturrahim. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasallu bil laili wan nasu niyamun. Solatlah di tengah malam ketika manusia lain sedang tidur. Nah, solatlah di tengah malam ketika manusia lain sedang tidur. Kan solat ala sayyidina Muhammad di sepertiga malam contohnya. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad mangkit pukul 3 pagi, 3 4 4 5 ataupun mangkit pukul 2 pagi, 2 3 3 4 4 5 dalam tempoh tu kan, dalam tempoh pukul 2 lepas pukul 5 pagi contohnya, kita bangkit di sepertiga malam.
Kan? Bangkit solat ala Sayyidina Muhammad solat malam kata Nabi. Ni pun sunnah. Ni pun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadkhulul jannata bisalamin kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasti kamu dapat masuk syurga bisalamin dengan selamat kata Nabi. Tiga benda ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, sebarkan salam. Sebarkan salam. Boleh masuk syurga. Bagi makan orang boleh masuk syurga. Hubungkan silaturrahim boleh masuk syurga. Tak boleh nu pemutus silaturrahim. La yadkhulul jannah kata Nabi, tak masuk syurga. Orang hak jadi pemutus silaturrahim tak masuk syurga. Yang keempat kata Nabi apa dia tadi? Wasallu billaili wan nas niyamun kata Nabi. Solat malam. Nah, solat di tengah malam, solat di waktu malam, solat di sepertiga malam, tuan-tuan, di waktu manusia lena kita bangun sembahyang, tuan-tuan. Empat benda ni kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi abang, sunnah Nabi ni. Ni sunnah Nabi ni. Ha, kita dah sebut sunnah-sunnah kan? Ni sunnah Nabi ni. Tuan-tuan buat, Nabi bagi jaminan apa dia? Masuk syurga, pasti masuk syurga. Nah, dengan selamat kata Nabi. Rawahu at-Tirmizi wa sahahahu. Ini hadis ni. Baik tuan-tuan dirahmati Allah. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi wajhan wa anwarahum launan lam yasifhu wasifun qattu illa shabbaha wajhahu bil qamari lailatal badr wa kana irquhu fi wajhihi misla al-lu'lu' wa atyaba min al-misk rawahu Abu Nu'aim wa ghayruhu. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang paling kacak rupa paras, paling bercahaya warna kulitnya. Tidak ada seorang pun yang cuba untuk menyifatkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali orang itu pasti akan mengumpamakan muka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti bulan ketika purnama. Bil qamari lailatal badr, kan, bulan purnama. Tak ada satu orang pun yang nak mengumpamakan wajah Nabi ni, melainkan mereka umpamakan wajah Nabi tu dengan apa? Dengan bulan purnama. Dengan bulan purnama. Kata siapa? Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isteri-isteri Nabi ni, tuan-tuan, bila Nabi wafat, mereka tak dibenarkan berkahwin lagi. Mereka tak dibenarkan berkahwin lagi. Lepas Nabi wafat, tak dibenarkan dah berkahwin lagi. Tuan-tuan, bunyi dah jam. Bunyi dah jam. Sambung lagi kan macam mana? Ponti lah. Boleh sambung lagi ya? Boleh lagi? Baik, sikit lagi kot insyaAllah. Kemudian keharuman dan kebersihan tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, tuan-tuan, ni orang lelaki ni kan, nak harum-harum, nak wangi-wangi. Sebab apa? Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara keistimewaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Allah Subhanahu wa taala menjadikan tubuh badan baginda Nabi sentiasa harum. Tak macam kita, tuan-tuan. Kita awal-awal je harum, lepas tu tuan-tuan bau, kan, bau hangit pun ada, bau tengit pun ada, macam-macam kan. Awal-awal bau wangi lah, tuan-tuan, kan, keluar-keluar rumah tu merelak. Nabi ni Allah memang jadikan dah tubuh badan Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa harum. Ini kata insan mulia ni, Allah salli ala sayyidina Muhammad. Sama ada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai bau-bauan ataupun tidak, ataupun tidak, tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap harum mewangi. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersalaman dengan seseorang, kan, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi salam, tuan-tuan. Kita lah ni tak boleh salam ni.
Tak apa nak boleh lagi lah. Kan tak boleh terus kan. Tak berapa nak boleh lagi. Pasal apa? Pasal COVID ni lah. Tapi tuan-tuan, salam ni salla ala sayyidina Muhammad, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, ma min muslimin yaltaqiyani. Tidaklah ada dua orang muslim itu apabila dia bertemu. Nah, kemudian bersalaman. Fayatasafahani. Dua-dua ni salam. Dua orang muslim jumpa dan salam. Dua-dua orang ni. Illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Melainkan Allah, melainkan akan diampunkan dosa keduanya sebelum mereka berpisah. Ha, tu tuan-tuan, hikmah salam. Hikmah salam yang berapa bulan dah tak salam kita kan? Kan? Berapa bulan dah tak salam, tak berjabat tangan ni, berapa bulan dah? Hak Nabi kata bila dua orang Muslim dia jumpa, dia berjabat tangan, dia salam. Allah, Nabi kata Allah ampunkan dosa keduanya sebelum mereka berpisah ni. Tuan-tuan, sallallahu Muhammad, rugi lah. Rugi lah ni, kita rugi dah. Kita rugi dah, tuan-tuan. Dah mayang pun duduk jauh lah. Tak boleh duduk dekat-dekat. Kan baru ni ada kluster mana? Alma pula baru ni kan? Allah, lagi duduk serabuk pala ustaz. Ha. Kan, serabuk pala, masjid tak main. Tempat lain dia pergi. Kan, masjid je dia tak main. Padahal masjid tempat yang paling patut SOP. Ni, tengah orang dengar kuliah pakai mask mak ni. Tempat paling patut SOP masjid lah tuan-tuan. Kita law ustaz, COVID main lemah pula dah. Padahal tu jumpa kedai RM2 tu. Dah jumpa kau Tesco lemah. Dah jumpa dalam MACD tu. Dah jumpa. Masjid, masjid. Law ustaz, COVID. Cantik muka dia, cantik. Ha? Padahal masjid lah tempat yang paling ikut SOP. Semayang sampai pagi tadi ni tuan-tuan. 1 meter ni. Semayang tadi duk pakai mask lagi ni. Panas pun pakai mask ni pun dengan kuliah ni. Panas ni tuan-tuan duk pakai ni. Orang hak saya ni sedekah pun boleh. Tak kira dia bersin. Dia kalau nak bersin lah. Ni. Pakai. Bawa sejadah tuan-tuan. Main duk tembak suhu depan tu. Hak bawa handset dia skin. Tak bawa handset tulis. Boleh main je pun. Kan. Dia saja duk bagi alasan. Macam lah jemaah tuan-tuan. Hak masjid dekat-dekat jalan serentak dah. Jalan serentak. Tapi ada lagi orang agak pi. Dia kata COVID ustaz. COVID. Dia duk COVID tak habis-habis. Dia macam duk doa bagi COVID ni duk main. Maksudnya apa? Bila COVID semayang Jumaat tak kena pi. Puh tuan-tuan. Ni lah ni wajib cari dah tempat solat Jumaat. Tak boleh bagi alasan dah. No? Pasal apa? Masjid banyak dah. Dah buka tuan-tuan sekalian. Jangan duk bagi alasan COVID ustaz. Kena mewat. Lah usahalah untuk mewat. Usaha untuk mewat. Kan? Ni pun nak disiplinkan diri kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tuan-tuan. Baik, sambung balik. Muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah sekalian. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersalaman dengan seseorang, bau harumnya berkekalan seharian. Masya-Allah. Nabi salam dengan satu orang, bau harum ada pada Nabi tu tuan-tuan, melekat pada orang hak kedua. Melekat pada orang hak kedua tu, dia boleh bau seharian tuan-tuan, bau wangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ni pun tuan-tuan, memang kita tahu dah badan kita ni bukan jenis bau wangi terus dah. Siapa sini yang badan dia lepas mandi automatik tuan-tuan, badan dia wangi, tak mandi pun wangi. Ada dak kau belah Alma Jaya? Kalau ada kira A. Kira kalau ada kira A tuan-tuan. Jangan nak angkat dia jadi Nabi pula. Kau boleh kira. Kan? Tapi kalau ada kira A kan? Tak mandi pun wangi ustaz. Eh? Tak ada tuan-tuan, tak ada. Tak ada. Kita ni mau duk pakai minyak wangi baru jadi wangi. Tak apa. Beli minyak wangi tuan-tuan. RM10 ke, RM7 ke, RM5 ke, RM30 ke. Beli dengan niat nak ikut sunnah. Niat nak ikut sunnah berwangi-wangi sebab Nabi suka wangi. Nabi ni wangi. Tuan-tuan, kita pun bagi wangi. Ni, ketapak tangan apa ni pakai minyak wangi, bokok baju, bokok Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bila salam dengan orang pun tuan-tuan, orang balik melekat lagi kat kita berwangi. Ada tak macam tu? Ada. Saya duduk di masjid sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ada orang yang suka minyak wangi. Bila dia salam dengan kita tuan-tuan, kita balik duduk lah kita duduk tamu tu, ish duduk bau wangi. Bukan wangi yang kita pakai tadi, dak wangi hak orang lain. Duk melekat kat kita. Balik rumah pun zaujah tanya, ni minyak wangi mana pula? Ha, dia tanya. Kan? Pergi kuliah, bukan pergi tempat lain. Kan? Dia usia hati. Kan? Tapi bau minyak wangi orang main masjid tak sama. Tuan-tuan, minyak wangi orang pergi kat tempat lain. Dia tak sama. Tuan-tuan, carilah untuk bagi wangi.
Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila bersalaman dengan satu orang, bau harumnya berkekalan seharian. Imam Al-Bukhari meriwayatkan dalam kitab Tarikh Al-Kabir daripada Sayyidina Jabir radhiyallahu taala anhu, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui satu jalan, kemudian jalan itu dilalui oleh orang lain pula, dia pasti dapat mengetahui bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melalui jalan tersebut berpandukan bau harum yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu taala anhu qala shamamtu anbaran qattu ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه شيخاني وغيرهما. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu berkata, aku tidak pernah mencium minyak wangi anbar. Aku tidak pernah mencium minyak wangi anbar. Arab kata anbar. Kasturi miskan. Bau kasturi. Kata Sayyidina Anas, aku tak pernah cium bau minyak wangi anbar, bau minyak wangi kasturi dan lain-lain jenis wangian yang lebih harum, lebih harum daripada bau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan, kasturi tu wangi dah, anbar tu wangi dah. Tapi hak lebih wangi adalah bau badan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Jadi apa dia? Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Imam Bukhari kata apa? Nabi lalu satu jalan, nah, orang lalu pula jalan tu. Orang boleh tahu yang jalan ni telah dilalui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab Nabi meninggalkan bau. Ayah-ayah, abang-abang sekalian, hak macam ni lah ni orang lelaki tak buat. Ni hak macam ni orang lelaki tak buat. Hak buat siapa? Orang perempuan. Kan? Kita duduk tepi jalan, depa lalu, depa lepas sana bau duk tang ni. Bau duk tang ni, tuan-tuan. Ha. Oh. Sekali. Terbalik. No? Tak boleh tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kan? Sekadar menghilangkan bau badan okey ni sampai, tuan-tuan, dia tak sampai, wangi dia sampai dah, dia lepas wangi dia duk hinggap kat kita lagi, tuan-tuan. Patutnya hak ni orang lelaki buat. Hak ni sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayah-ayah, abang-abang, adik-adik lelaki sekalian yang buat. Bukan bagi orang perempuan yang buat. Tuan-tuan, depa pula duk amal dengan benda ni. Tak boleh dan terkalih, tuan-tuan sekalian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan satu lagi, tuan-tuan, daripada Sayyidina Jabir bin Samurah berkata, saya baca tuan-tuan terjemahannya, mana saya nak ringkaskan masa. Dan yang terakhirlah insya-Allah. Esok pun dah kuliah subuh, ustaz dia mai sambunglah tuan-tuan, nah, berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Sayyidina Jabir bin Samurah. Dan Jabir bin Samurah ni sallallahu alaihi sayyidina Muhammad ada sebutlah qasidah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Sayyidina Jabir pernah menyapu pipi aku. Aku dapati tangannya terasa sejuk dan berbau harum. Seolah-olah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan tangannya dari bekas minyak wangi. Masya-Allah, tuan-tuan. Kita nak gambarkan ni tak tahu macam mana. Tak tahu macam mana nak gambarkan Nabi sapu pipi sahabat Nabi yang namanya Jabir bin Samurah. Dan kata Jabir pula, waktu Nabi sapu pipi dia tu, rasa sejuk tangan Nabi, harum bau tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak gambarkan ni tak tahu macam mana, tuan-tuan, sebab sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, kita tak pernah bertemu dengan Nabi, tapi bila sebut ni terasalah hati kita. Allahumma salli ala Muhammad. Untung sahabat-sahabat sekalian, untung sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, boleh merasa tapak tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, boleh bau real Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Dalam kitab Musnad Imam Ahmad, Abu Juhaifah radhiyallahu taala anhu menceritakan bahawa setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam selesai solat Zuhur,
aku pergi bersalaman dengannya. Kemudian aku letakkan tangan baginda ke muka aku. Tangan baginda sallallahu alaihi wasallam terasa lebih sejuk daripada salji. Lebih sejuk daripada salji dan lebih harum baunya daripada kasturi. Masya-Allah. Imam Muslim meriwayatkan sebuah hadis dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang menziarahi kami. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam tidur. Nah, Nabi tidur saat sebelum Zuhur tu, tuan-tuan. Nah, ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi jangan tidur sampai hanyut Zuhur. Tidur-tidur hanyut tu, tuan-tuan. Ruyuk ngayat tu kan. Tidur saat sebelum Zuhur tu. Nah, Nabi tidur di rumah kami. Ketika tidur itu, baginda, badan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berpeluh. Nanti nak tengah hari. Nah, zaman Nabi sallallahu alaihi Muhammad, tuan-tuan, kipas pun tak ada, yang kata ikon. Nah, Nabi tidur tengah hari itu sebelum Zuhur, Nabi tidur. Kemudian sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, kata sayyidina Anas, Nabi tidur tu badan Nabi berpeluh. Maka ibu saya Ummu Sulaim bin Milhan datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil membawa botol dan memasukkan peluh tersebut ke dalam botol itu. Kita ada tak tengah tidur bini kita mai buat mai botol ambil minyak wangi kita. Ambil peluh kita ada? Tak ada. Nah, tak ada peluh kita ni, tak ada orang nak ambil jadi minyak wangi tuan-tuan. Ni kata sallallahu alaihi Muhammad Sayyidina Anas tadi ni. Mak dia, ibu dia Ummu Sulaim bawa main botol. Bawa main botol tuan-tuan. Nak masukkan peluh Nabi dalam botol tu. Tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbangun seraya bertanya, "Wahai Ummu Sulaim, apa yang sedang kamu buat ni?" Jawab ibuku, "Peluh engkau ini kami akan jadikan sebagai minyak wangi kami dan ia merupakan wangian yang paling wangi." Tuan-tuan, wangian paling wangi. Tadi kan dah sebut tuan-tuan, lebih wangi daripada anbar, lebih wangi daripada kasturi. Ambil peluh tu, buah lambut tu, buat minyak wangi. Masya-Allah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan. Nah, kalau kita ada macam tu, tuan-tuan tak tahulah jenis ligan orang tu. Kalau ada orang hak jenis peluh dia wangi, tuan-tuan tak tahu. Kan dia pun ligan jenuh. Dalam riwayat yang lain, Ummu Sulaim memberi jawapan, "Wahai Rasulullah, kami harap keberkatan peluh tersebut untuk anak-anak kami." Hak keluar pada jasad Nabi ni, tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, tak ada satu benda pun jadi najis. Keluar pada jasad Nabi ni, tak ada satu benda pun jadi najis. Ayat kencing Nabi, tuan-tuan, kalau pergi depan Nabi akan jumpa. Tak jadi najis. Kita ni bila keluar daripada kita aja, keluar pada tubuh badan aja jadi apa? Najis. Keluar pada tubuh badan je, tuan-tuan. Kita ni bila keluar pada tubuh badan, duduk dalam okey-okey, bila keluar jadi najis lah. Tu kita. Nabi ni benda yang keluar pada tubuh badan Nabi, tuan-tuan, tak jadi najis, tak dinamakan najis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nak ambil keberkatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam An-Nawawi dalam syarah Muslim telah memberi komentar yang menarik tentang hadis ini. Beliau berkata, sesungguhnya Ummu Sulaim merupakan mahram bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau ada hak duk tanya kan, pasal apa Nabi pi tidur pula di rumah tu? Ha kan. Maka Imam An-Nawawi dalam mazhab kita Asy-Syafi'i, nah, Imam Nawawi kata apa? Ummu Sulaim ni sallallahu alaihi Muhammad adalah mahram bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan muhrim, mahram. Nah, Ummu Sulaim dan kakaknya, yakni kedua-dua mereka ni merupakan ibu saudara susu Nabi. Ibu saudara susu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tu kata mahram Nabi, maka tidaklah menjadi satu kejanggalan apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam masuklah rumah dan tidur di rumahnya. Kan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan. Maka muslimin muslimat, mukminin mukminat dirahmati Allah, kita berhenti situ. Syuruk pun tadi masuk tuan-tuan, 7 lebih sikit masuk dah. Jadi ni kira 7, dekat 7:20 dah tuan-tuan. Saya pun duk tengok jam juga, walaupun duk tengok tuan-tuan tengok jam juga kan, risau. Kan risau, tapi alhamdulillah tengok tak ada lagi yang bangkit tuan-tuan, tak ada lagi yang balik dan sebagainya. Alhamdulillah tuan-tuan, ni pun antara tanda juga, tanda kita nak menzahirkan rasa cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila baca bab Nabi kita tak bangkit tuan-tuan.
Kita tak bangkit keluar bila baca bab Nabi SAW. Kita nak tunjuk kita cinta kepada Nabi SAW. Dan tuan-tuan muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sekali saya nak ajak tuan-tuan selawat, boleh tak? Boleh tak? Alhamdulillah tuan-tuan. Nak ajak tuan-tuan selawat sikit. Tapi sebelum saya selawat ni, saya nak buat sikit pengumuman untuk tuan-tuan lah. Nah, saya nak kutip sikit dana untuk sekolah Ustaz Bakri Yahya. Mana tempat pun saya pergi tanya haji, dia tahu lah. Nah, sementara waktu je tuan-tuan saya kutip ni. Sebab dia sekarang ni sedang sakit. Sakit yang agak berat. Tak ada orang nak cari dana untuk sekolah dia. Nak bayar gaji guru dia. Nak bagi makan budak-budak dia tuan-tuan. Dia ditimpa ujian yang sangat berat. Sekelip mata je tuan-tuan. Doa lah tuan-tuan. Dalam doa tuan-tuan seliplah nama Ustaz Bakri Yahya. Moga Allah kurniakan kesembuhan kepadanya. Pulihkan kesihatannya. Allah tarik nikmat daripada tubuh badan dia tuan-tuan. Lepas dia kena apa? Darah tinggi. Picek 200 lebih. Picek kencing manis 28 tuan-tuan. Tinggi tak? Tinggi tuan-tuan. Sangat tinggi. Tapi Alhamdulillah Allah masih sayang. Allah bagi peluang lagi dekat dia tuan-tuan. Cuma Allah tarik sikit nikmat daripadanya. Jadi sebagai sahabat saya ambil alih sat tugas ni. Sat je tuan-tuan. Sebab saya pun ada tadika Islam saya sendiri. No, saya dah dua kali Jumaat dah. Masuk esok tiga kali Jumaat lah. InsyaAllah saya duk lancarkan tabung untuk sekolah dia. Jadi saya tak bawa tabung apa tuan-tuan. Cuma ihsan daripada AJK Masjid. Kalau boleh tolong hampak sejadah sat-sat lagi. Tuan-tuan boleh letak atas jadah tu lah insyaAllah. Nah, sumbangan untuk sekolah rendah Islam Raudhatul Jannah Ayak Putih Junjung. Saya pun tak pergi ziarah lagi ni sebab keluarga tak izinkan lagi tuan-tuan. InsyaAllah dalam masa terdekat ni lah. Nak kena pergi ziarah juga. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad tuan-tuan. Jadi segala sumbangan ni pada tuan-tuan saya dahului dengan ucapan jazakumullahu khairan kathira. InsyaAllah mudah-mudahan Allah balas dengan segala kebaikan, kebahagiaan dunia dan akhirat kepada tuan-tuan ibu-ibu yang menyumbang insyaAllah. Dan sebagaimana yang saya sebut tadi tuan-tuan, kita selawat atas Nabi SAW. InsyaAllah saya nak ajak tuan-tuan semua bangun tuan-tuan. Saya tak boleh mic duduk je ni. Tak apa kot, saya duduk no. Ha, insyaAllah. Kita selawat pagi ni, kita gemarkan Masjid Al-Majaya ni tuan-tuan. InsyaAllah, bagi kuat-kuat tuan-tuan. Bagi kuat-kuat. Kita gemarkan pagi ni. Kita sambut maulid Nabi SAW dengan selawat atas Nabi SAW insyaAllah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad wasallam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya اللهم
وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. الحمد لله tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan selawat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah selawat ke atas kita insya-Allah, dan mudah-mudahan selawat ni sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.